Israel. Menang apa ni? Assalamualaikum. Pada para beliau semua, selamat hari beliau. Jangan lupa baki lagi 2 hari sambutan, tinggalkanlah aktiviti lain tu, datang ke Putrajaya untuk kita raikan himpunan jutaan beliau besok bersama Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Selamat hari beliau. Oh, okay. Okay, dan jangan lupa datang ramai-ramai pada hari beliau. Banyak aktiviti yang kami sediakan dan singgah ke booth kami ni, BN's Blues. Datang serang kat sini ramai-ramai, macam-macam aktiviti. Yeah, right.